Hujan kalau datang dengan membawa rahmat, maka hujan itu kita panggil bahasa Arab sebagai Al-Ghais, ataupun sebagaimana yang kita doakan dalam hadis Nabi, sayyiban nafi'a ataupun sayyiban hani'a. Tapi kalau Allah datangkan perkataan hujan dalam bahasa Arabnya berbunyi Al-Matar, dia boleh jadi hujan rahmat, dia juga boleh jadi hujan azab. Video ini menunjukkan hujan batu. Semoga kita dilindungi Allah daripada hujan yang membawa azab dan siksa daripada Allah.